Dimulakan. Kita pergi pada pelajaran hadis kita ada selah lagi. Ya sejuk ni dua hadis. Tajuk dia hadis kita nak baca hari ini, siapa dia ada dah buka tak ada lagi. Saya bagi setengah dalam 50. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimahullahu wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatina fid dharain amina ya rabbal alamin. Allahumma yassir wa la tu'sir. Allahumma rzuqna taufiq wal hidayah amina ya rabb. Bismillahirrahmanirrahim. Seluruh dunia datang menguruni dunia Islam. Ni hadis-hadis untuk kita wak ulai kaji hadis yang bersangkut paut dengan dunia akhir. Supaya kita boleh buat persediaan kiamat ni. Lepas dah kita mengaji hadis dalam kepini juga penyakit umat-umat Islam dulu. Tu kita rekah dah sikit. Hari ni seluruh dunia habis datang mengurumi dunia Islam. Nak wih lagu mana? Nak wih mudah. Nak wih mudah kerti. Semua orang sedunia ni, mari pakai ada hurung umat Islam. Itu saya rekan. Semua sedunia, semua seluruh dunia ni, pakai mari ada hurung. Pakai mari ada likung umat Islam. Tajuk dia. An Su'bah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusikul umamum antada alaikum kama tada al aklatu ila qas'atiha faqala qailum wa min qillatin nahnu yawma izin qala bal antum terbaca arak sikit yawma izin kasirum walakinnakum rusha'um ka rusha'is saili wal yanziru annallah min sudurikum al mahabbah minkum wal yahzifannallahu fi qulubikum alwahna faqala qailum ya rasulullah wama alwahnu qala hubbud dunya wa karahatul maut. Tengok kita mengaji makna sekaligus lepas tu kita ambil huraya puak muhaddis ini dengan rekas. Tak ada ambil banyak juga kerana masa ia tak banyak. Artinya daripada Su'bah radhiyallahu anhu kita tak ayat rasulullah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersepeda hapi dekat dah tiba suatu masa di mana bahasa-bahasa daripada seluruh dunia akan datang mengurung ini kamu umat Islam. Ini salah satu daripada Nabi ni tu hayata witahu benda ghaibiyah. Tuhan witahu pada Nabi benda ghaibiyah. Pada tok bomo dak. Kalau tok bomo duk mengaceh sepan Nabi ni lagi. Tuhan wit ke Nabi ni. Ia kata ada ayat sahabat aku dekat dah masa. Hape dah masa ni seluruh dunia datang mari nak mengurungi kamu bagi orang-orang yang hendak makan mengurungi talah hidangnya mereka. Ia kecek hilir dikit. Nabi dah ayak sobat. Sobatku dekat dah seluruh manusia sedunia ni mari duk likung umat Islam supaya kita likung nasi di Mekah.
Pakak nak makan. Hai tak tahu. Jadi bukan kampung, bukan senegeri, bukan siawak dah. Nabi umum habis. Ke seluruh dunia hak bukan Islam tu, pakak mari dok likung Islam, pakak mari dok hurung Islam, pakak mari dok kepung Islam. Sup Nabi kata, supo kita dok likung makan ni di hidah. Talang di hidah. Ah. Talang-talang tu hidah weh. Mengurun ini talang hidangi mereka. Ah, kalau dia mau keluar dakwah ke? Waktu baik mereka, insyaAllah, insyaAllah. 4 orang, 5 orang, 4 orang, 5 orang. Tak itu kan? Oh, ni cepat kali. Dia kata, kek tangi nak keluar. Kalau, makan lu. Ah, cuba tengok, cuba tengok. Pahal ke tak kita 2 tahun dah? Kalau kita nak banding jadi dekat, kita mengaji hari ini mudah reti. 2 tahun hak lepas dah, setahun hak lepas dah, kita boleh semaya terawih sepenuh ke tak? Tak. Jemaah sepenuh ke tak? Tak. Jemaah sepenuh ke tak? Tak. Pakak mari duk hurung sikit. Tuan Imin yang ingin semaya. Ah, orang ni gelik, orang lain mari pula. Sama pula Tuan Imin yang ingin semaya. Tengok Tuan Imin ni dalam 80% tak berani nak mari sejiknya usik demo tu. Mari semaya mu cabuk lah. Ayah kan nak cabuk Tuan Imin ni mudah. Ah, orang ni gelik. Mari orang lain pula. Yang ini maya jemaah ni. Ah, waktu kelai. Habis. Pakak mari duk hurung sejik. Pak nak hurung tak? Tak. Kedah? Tak. Bisi kata tak? Tak. Stewing kata tak? 24 jam. Tak kira. Jadi nak mari semaya sejik 15 minit untuk jemaah. Jangan mari. Ah, ni Nabi kata 1400 tahun dah. Pakak mari nak makan Islam. Pakak mari nak makan Islam sini. Mana-mana nak mengenak Islam lah. Ni saya dengar 2-3 hari main sain saya dalam segera. Boleh semaya dah apa? Boleh semaya mulai dah. Boleh semaya mulai. Ni ada setengah-setengah kampung dalam segera ni tak boleh semaya jemaah pula. Hari dah. Ramadan nak hari ni. Ambil Tuan Emi yang dalam sejik ni. Akidah kena tinggi sikit. Kena faham sikit. Kena kelik ke sorak dengan Tuk Menik. Sorak dengan Tuk Nebek. Sorak dengan Tuk Kotik. Tak bila ni demo ni jangan lari pada dalam sejik lah. Jangan lari pada dalam sejik. Nak pergi lari ke mana lagi kalau nak tambah duduk sejik ke. Nak kemak 2-3 hari dah. Tak gitu kan? Itu kokeng-kokeng ada semaya kokeng-kokeng ngaji tak boleh. Tengok sampai di hari ini ni orang mari kita tanya buka ngajar dengan tak ada resmi ni ngajar apa dah? Ya panggil ni bodoh ni tak ada pergi ke mana banyak ni 100 bed-bed ni tak ada pergi ke mana ada yang tak ada 200. Saya tak boleh pergi ke mana. Tengok saya. Tak boleh orang nak mari. Mereka izin saya. Haa. Kelai. Budak yang aman. Selamat. Atau tak ada pergi ke mana. Tapi dia. Kita royak. Alah saya kukuh. Kelai. Apa mari pun. Kelai. Belak mari pun. Kelai. Osomo mari pun. Kelai. jadi kita tak tahu boleh. Itu akhir okay, oh, cocok lagi. Tak apa lah. Kata demo ni lah kena mempertahankan agamu. Saya mengajar ni tak ada bahaya sikit habuk lah. Dengan penyakit ni saya rasakan. Demir tu biasa ya lah. Oh, saya duduk belawai-belawai tu. Terhawi demir semua tiang. Hahaha.
Apa kita dah lawa aja demi. Ah demi lah pagi mas kita. Ah tu tu aku tu. Aina. Boleh palo. Boleh apa rasa boleh jadi kita rasa banyak. Ah ni kena jaga ni. Jadi Nabi tu ayat 1400 tahun dah pakak mari nak kerenya Islam supo nak makan-makan ni. Lepas tu dalam hatu sobat-sobat dah dengar. Maka salah seorang daripada sobat bertanya, "Hei, apa daripada kami sedikit kepada hari itu Rasulullah? Puak kami sedikit kerana boleh orang main nak kerenya Islam tu." Sobat meski puak kami sikit kerana boleh mari nak kerenyek masjid ni. Puak kami sikit kerana mari nak kerenyek balasah ni. Ah, sobat tanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Bahkan kamu pada hari itu, hari orang nak mengenakmu pakak dak hurungmu supaya dak hurung dimakan ni tu tu banyak sekali-kali. Banyakmu. Tengok kampung kita kan banyak. Kampung tu banyak mana, smoking tu banyak mana?" Nabi jawab tu, "Kasirun, banyak. Kampung ni hari tu banyak. Mungkin ni pun banyak. Tengok kita dalam jalan tu imennya. Ano? Ni atau lebih hari tu kan? Pas kalau mari tu imen tak ketik tak bilang. Tiga kali ni atau banyak mana? Banyak mana? Eh? Sibu apa? Ha tu banyak. Tetapi Nabi kata, tetapi kamu tu banyak tu tu upamu buih di waktu banyi. Nabi kata kamu di hari tu tu banyak mung tu tu. Nabi jawab ke sahabat kata, banyak mung hari tu tu karusa isaili. Walakinakum karusa isaili. Kamu banyak hari tu supaya buih kuat mung ni. Umat Islam di masa orang nak mengenak Islam ni Nabi kata banyak. Tapi banyak supaya dengan buih. Dalam Arab je panggil ni. Walakinakum wusya'un karusa isaili. Kamu banyak hari tu. Tapi kamu supaya buih di buih boh. Di buih buih boh. Pelapung. Pelapung. Pelapung banyak. Tapi nak buat gapo tak boleh dah buih. Jadi Nabi kata umat Islam di akhir zaman ini mudah orang mengenak kerana isi tak dok. Buih. Okay. Habis dia tak selah. Dok pelapung. Nak buat gapo tak boleh. Bayar tak mari mana. Dah nyum. 1400 tahun lebih dah Nabi duduk kecik ada ni. Nak dekat nak timur lagi? Kereta apa lagi? Kalau tak apa pun dekat-dekat ha dia. Kita kata pokok kita ni tak apa lagi lah. Mudah sikit. Sobat tanya lagi. Mung ni Nabi kata banyak tetapi seupamu buih di waktu banjir waktu pebah. Dan Allah akan mencabut rasa gerung terhadap kamu daripada hati musuh. Supo kena takok dah. Tuhan cabut di hati-hati musuh kita tak ada rasa gerung sikit habuk. Osomu kira yak tu imeh mudah-mudah jangan semaya tu imeh. Tak gerung dah tu imeh. Ada tu imeh ni janggup kan main. Tak dah. Tuhan memperhilangkan pada dalam hati-hati musuh tak ada gerung kepada umat Islam. Daripada hati musuh-musuh kamu Tuhan cabut tak berasa takut, tak berasa gerung pada Islam. Tapi kalau kita tengok dalam sejarah. Tengok dalam sejarah ni
Orang Islam jamin Nabi dia sahabat nak liltah dapat orang Islam takut, takut orang Islam. Ha, tu masa Islam maju. Dia hari ni tu hal cabut. Ha, setengah kata 500 tahun musuh duduk dengan Nabi tu, tu hari gerum, takut. Ha, jadi, haraplah. Mari ni sepusat abel ni buat amal kelip, eh, musuh takut kelip. Ha, kalau musuh tinggi-tinggi tak takut pun, orang-orang yang dekat kita, orang nak ngenak sejik kita tu, dia rasa takut tak apa. Lepas tu Tok Imel jangan takut sangat Tok Imel tu. Sejik kan, pergi ke mana? Ha, jemaah, yang kita gaduh nak tinggal semaya jemaah, yang kita gaduh nak tinggal. Ha, pergi ajak dulu, boleh pergi ajak, okey? Tok Menir kita ada, Tok Nebel kita ada, Nayak kita ada. Mari pecung duduk sejik belakang. Nayak kena kecek, Tok Menir kena kecek, Tok Nebel kena kecek, Osor kena kecek, Ceroboh kena kecek. Widuk lah kita, katik. Widuk lah Tok Imel, katik. Dan Allah mencapokkan ke dalam hati kamu, hati buat kita semua ni. Hati umat Islam ni. Penyakit wahnun. Nya capok nyakit wahnun. Nabi dok ya. Pas tu seorang sahabat bertanya, "Eh, apa wahnun itu hai Rasulullah? Wahnun wahnun tu gapo Rasulullah?" Ah, ni sedak kita dengar sahabat dia dengar Nabi ni gak. Tak faham, mak tanya dah. Ah, bik tanya dalam mengaji mengajar ni sunnah. Ah, baca tak faham dah. Eh, tanya ni. Boleh. Seorang sahabat tanya, apa wahnun tu Rasulullah? Nabi kita menjawab, cinta ke dunia dan takut ke mati. Tu penyakit umat di akhir zaman. Nabi sudah royak 1400 tahun. Nak kena kita ni dah kan tak sapa lagi. Tapi umat Islam di akhir zaman, bening lah nak lari tak boleh. Kerana Nabi dia kecek dengan benar. Ha, jadi semua manusia ni, hak takutnya ialah dua kara. Takut mati. Ambil tak berani masjid, tak berani masjid takut mati. Pagi kena, pagi kena tak takut mati. Takut mati mari sejik. Kita dunia, kasih ke dunia, kita dunia, dan takut mati. Dalam Arab dia panggil kena. Hubbud dunia, kasih cinta ke dunia. Apa dunia? Bagai hub selepas pada mati, tak ada jadi manfaat. Semua dunia. Golek-golek bagai yang ada di keliling kita ni. Kita dikasih barang tak ada kebajikan selepas pada mati. Dia panggil hubbud dunia. Siapa dia ada hubbud dunia? Nabi kata, hubbud dunia ra'sul qati'ah. Kasih ke dunia ialah ketua segala kejahatan dalam hidup. Na'udzubillah. So, yang kedua, wa karahatul maut. Takut mati. Benci kematian. Ha, dua inilah penyakit umat di akhir zaman. Seketika keseluruh manusia dunia mari nak mengenal Islam, ada di penyakit di umat Islam hubbud dunia wa karahatul maut. Ha, itu kita dengar hadis ini kita pakat insafkan kita, baik hok dok royak ni pun kena insaf, hok dok dengar pun insaf. Mudah-mudahan kita berjauh pada ni. Kita rengih sikit. Kita rengih memang benar apa yang disepeda oleh Rasulullah SAW. Royak Abu Daud hadis ni. Hazal hadis riwayat Abu Daud. Kita rengih memang benar apa disepeda oleh Rasulullah SAW. Keadaan umat Islam pada hari ini menggambarkan kebenaran apa yang disepeda oleh Rasulullah SAW. Itu huraiyah ulama. Huraiyah ulama kata, benar kena dah pada tempat umat Islam hari ini dia. Kalau tak 100% pun ada dah asak sikit-sikit.
umat Islam walaupun mereka mempunyai bilangan yang banyak. Yang kita semua ni bilangan banyak. Tok Imeh, Tok Kotik, Tok Bila dekat-dekat dengan 2,000 kita kata. Iaitu ajar ini tak ada. Kau juta. Ya penduduk dunia ni panggil ni ni ribu juta ke. Okay. Dalam ni ribu juta tu Islam 100,000 juta ke. Okay. Penduduk-penduduk dunia tetapi mereka selalu dipersenda dan menjadi alat permainan bahasa-bahasa lain. Ani. Jadi tahau hadapan ni kalulah nyuji oleh Tuhan kita kena mempakat mempertahankan masjid kita dengan semaya jemaah dengan semaya jemaah dan kena suruh orang yang ada dalam mungkin kita ya orang jadi ketua tu Imi tu Kotik tu Bila tu Nebe tu Menenayak Ronayak mari becu masjid jemaah ni boleh tinggal ke tak boleh tinggal lagi jemaah ni boleh tinggal tak boleh tinggal lagi rawai ni boleh buat dek kena wikmah keming supaya rahmat dan berkat ada bersama dengan kita. Kita berdoa lah. Malam nasbu sabar ni kita pakai berdoa dengan sebuah doa. Wi Tuhan, licinkan bulan Ramadan ni wi boleh kita buat amal 100%. Apa nak buat malam apa? Saya raka dengan mereka budak tengok tak kuih tu. Dua malam saya buat. Kerana tengok tuk-tuk tua dulu dia ambil ketiak. Malam jemaah kita buat. Malam Sabtu kita buat. Itulah lebih comel. Ya kena. Kita teh sabit katik, teh pukat katik. Tak itu kan? Ya kena kat mana-mana tu. Tak itu kan? Pak tu saya buat weh. Kalau tu saya buat tu dia kan? Jangan buat bosan main. Tak itu kan? Waktu saya buat tu duduk dia. Dia tak temunah. Buat ke mana? Boleh jadi dia mengaji habis. Bukan mengaji boleh. Boleh jadi. Boleh dia mengaji sekerak. Tak jadi dua kerak. Bang balik orang nak buat ni. Saya lah buat. Bang orang tua kita pula buat. Malah nasibu sabar. Dia perakak pada air kapung. Terus buat hari tepung. Pantu temen kena kelip perakak. Pada makmum kita buat mari tepung, buat cerak halal tapi tak ada rukun halal. Kena kelip buat lagu tu. Saya perakak dah rumah. Orang kampung semua nak mari buat nak sepuluh tabel, nak jadi bersih, nak jadi suci tepung. Tepung orang tua kita buat, buat tak ada rukun halal tapi halal 100%. Pahaya gedok tu email tu. Mana ruku halal tak ada. Tupak pisah tak ada ruku halal. Tapi cerak Allah. Puluk panggil tak ada ruku halal. Cerak. Wong mulung tak ada ruku halal. Tapi cerak. Royak ke makmum kita. Jangan beli. Tepung hok dalam plastik. Dia ada ruku halal. Kerana tepung hok dalam plastik. Dia ada ruku halal tu. Golek-golek dia pergi masuk rubah pendek. Hai tak rubah pendek? Rubah rendah tu. Rubah rendah lepas tu muncul dia gelebek. Saya temu orang buat kajian di dalam ruangan. Kalau tepung ni duduk dalam plastik ni tahan lebih pada 15 hari. Tak ada kolak, tak ada punah. Tapi rokok halal ada-ada, boleh jadi tepung ni, dia masuk sedikit daripada kubah pendek. Malaysia panggil kubah pendek. Siapa tak bahaya kubah pendek, ni tanya untuk Emiah bahaya ni. Saya nak beradak sedikit lah, itu kan. Itu kelip pakat lagu tu untuk Emiah. Mereka tengok kita buat majlis baru ni kan, pung-pung saja. Lepas tu dia buat mari dah masjid tu, hok buat mari tepung di masjid tu jangan kupik pakai serah untuk email. Tak email nak pergi ke mana ikut dia. Jangan jadi speak. Hari tu email kalau tak habis kalau nak buat kelik tu. Tu kupik lah terima aku tu. Tak itu kan. Jadi luah tu. Lepas tu
dan menjadi alat permainan bangsa lain. Mereka ditindas, diejek-ejek, disakit hati, dibunuh lagi dah ni dan sebagainya. Alah ni dia mau tengok dah ada musuh ni. Maksud saya duk musuh kita. Duk musuh mana ni? Rusia dengan Ukraine. Duk gomoh ni. Disakit, dibunuh dan sebagainya, bahasa daripada seluruh dunia walaupun berbeza-beza agama mereka bersatu untuk melawan melupuhkan kekuatannya, kekuatan Islam. Itu keedah demo. Keedah demo bahasa asing ni, keedah demo bahasa asing ni kerana apa ni? Demo pakak abis. Musa dia pakak keris, dia pakak Yahudi, dia pakak Majusi, dia pakak Kristian, pakak pun demo atas dasar satu nak mengenak Islam. Habis tu kita kena bersatu. Bersatu mari mana? Lazim semaya jemaah setiap hari getah bersatu. Lazim semaya jemaah penuh getah bersatu. Mudah-mudahan kita satu gelik, maka jadi kekuatan kita. Manakala kekuatan kita ada, maka kita gagah gelik. Manakala kita gagah gelik, maka rahmat dan berkat ada bersama kita insya-Allah. Itu lebih kurang habis.